Um, hari ini, anak my saya, uh, Dato' Albert Tay, has been charged for so-called corruptions under Section 17. As a criminal lawyer and as a former head of MACC, I find this very, very shocking. It's amazing that for the first time you hear a whistleblower is being charged for exposing not a small small crime, but exposing a systemic corruption that involves one of the highest offices uh, in Sabah, and he's been giving information after information. For almost a year plus, nothing has happened, and now he is being charged, and together with the so called receiver. This is mind boggling, it's never happened in any other parts of this world. What I don't understand is in which situation you would be able to. Go for corruption if you go and charge the whistleblower or the so called giver, who, in this case, you know, in comparison to those who he has been uh, uh, in exposing who are holding high offices, he's a small fish. Go after the big fish where you are actually reacting to the small fish. <coughs> That is not how we fight corruption. This is not the first time a, a so-called giver of bribe or money is being, uh, you know, used as a witness. In the case of Lim Guan Eng, we had a saksi by the name of Zarul, who had given testimony as to who he had given money to. Why wasn't he charged? Because if you were to charge him, then the case will be impractical. So similarly, in the case of Datin Rosma Mansor, we had a prosecution witness who has not been charged, given the immunity. But why, in this case which involves Albert Day, there is no such consideration from day one. You get the Prime Minister announcing that we will not give protection to the whistleblower. How in the world are we going to fight corruption if that is the attitude and that is the policy of the current government? This is wrong, and this is, uh, we definitely will fight in court, but this is the message that we are saying to outside that we will go for the small fish, we will go for those who expose our people. There's no point repeating hundreds uh, of times that you are going to fight corruption. But when in reality, when someone like Albert courageously had come out, put his face, put his neck out to expose the wrongdoing, you went and pounced him. Not only just went and uh, asked him to come, you went to his house and pounced him like a cr common criminal, like a terrorist. And there is no explanation as to why this has to happen. So but we didn't see any reaction. They dragged their feet. Finally, out of 14 persons that he has exposed, only two was charged, and that two together with Albert. What's the message? They're trying to discourage him. They're trying to discourage him by charging him. And out of that 14, had MACC Taken action, you wouldn't have these people be returned as Adun. There would be serious message that we will not tolerate corruption. But instead, the MACC dragged their feet and and for some strange reason they decided as a show, as a show of power, that they would go to his house. With guns blazing to arrest the whistleblower, the informant. There is nothing under the Act that says that a whistleblower who is supposed to have been affected or tainted will not be given protection. There's nothing of that sort. It can withdraw protection, but it didn't say you cannot give protection. So don't misquote or misrepresent the law of whistleblower protection. Whistleblower protection can always be tainted, so-called tainted or or a uh, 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 part of the the actual case. But if you want to withdraw the protection, you can use. But you have to give the protection first. In this case, there was no withdrawal of protection because they refused to give him protection in the first place. And having said that, forget about whistleblower. What about the protection of immunity to a prosecution witness? Nothing. So they tried to send a message that you speak about exposing, we will go gun guns blazing, we will arrest you on under gunpoint and then we will charge you. And they've also decided to teach a lesson that put the orange shirt, wear the handcuff and and drag them just during riemann process. i'm sorry. this is not on. this is not on. during my time, i have actually specifically given directives that no one will be put in on orange shirts and, and handcuffed and to be paraded like a common criminal. Uh, that is not the way we, we, we fight corruption. that is politics. That is just a show. A real, a real a government that really wants to fight corruption, deal with the informant, the whistleblower, in order to secure a proper prosecution. Not this way. This is not how it's done. Okay. Um, I think by now you would know that uh, Albert has been given uh, bail, and he has been given the bail for. Uh, 70,000 ringgit, and since his passport and uh, the other condition of reporting. BM English, also BM lah. Saya saya telah ditahan dikurung selama tujuh hari. Uh, saya tidak dalam tujuh hari ini saya tidak pernah lihat social media. Saya telefon telah disita. Saya tidak tahu apa yang berlaku di luar. Sampai saat ini pun saya tidak pernah lagi tengok berita. Okay, jadi apa yang saya mau sampaikan sekarang segala yang saya cakap adalah berdasarkan fakta dan asas sebab tujuh hari saya telah diasing diasingkan dengan dunia ini pertama sekali saya ingin menuntut ini paling penting sekali menurut apa Samsul Iskandar setiap usah politik mantan setiausaha politik kanan kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim beliau yang cakap dengan saya Anwar Ibrahim suruh buat Suruh merakam Ini YB-YB adun-adun di Sabah yang Terlibat dengan skandal rasuah ini Kenapa daripada November 2024 tahun lepas Saya asyik memperjuangkan Memperjuangkan ini skandal rasuah Sabah Sebab di belakang ada satu dalang Yang terbesar, ada satu ekor jerung yang terbesar Jadi saya ingin Tanya, adakah Anwar Ibrahim telah disiasat Adakah dia telah diambil statement ini Samso Iskandar ada video telah disebarkan. Samso Iskandar beritahu saya ada saksi lagi. Saya tanya dia apa kita perlu betul tak kita buat macam ni? Kita perlu tanya Perdana Menteri. Dia kata dia telah bincang dengan Perdana Menteri dan Perdana Menteri panggil buat sebab ini video Aswani boleh ambil sebagai ni untuk untuk ugut mereka sebagai untuk kepentingan politik. Baru saya berani buat. Saya ni siapa? SPRM telah siasat saya tujuh hari polis telah siasat saya berapa lama saya ni bukan ahli politik ini hari ini apa yang terbukti saya ni hanya rakyat jelita jelata biasa saja tanpa seekor jerung besar di belakang adakah saya berani buat namun apa yang berlaku dia mempergunakan saya, memperdayakan saya sebab tu kenapa saya tetap perjuangkan, saya tetap mendedahkan sebab sikap saya lagi tekan saya lagi, ugut saya lagi saya lawan saya tak boleh tahan sudah Mohon maaf saya memang saya tak boleh tahan dulu lah dengan mereka Jadi saya ingin tanya Azam Baki nama terus disebut Dalam video Ketua Pesuruh Jaya Nama dia Dia terlibat Adakah dia telah disiasat Bagaimana KPSPRM siasat KPSPRM Jadi saya mau tanya Saya mau satu minta satu menuntut satu penjelasan Bahawa adakah Anwar Ibrahim terlibat apa siasatan telah dilakukan Ini pertama sekali Yang kedua Pada pada hari Jumaat Pagi Lebih kurang dalam jam 10 SPM ambush rumah saya Bila dia ambush Saya turun, saya buka pintu Buka itu tingkap Ada satu pegawai, dia pakai sarung muka Macam syaitan tau Sangat dahsyat tau Pistol tu dia mengaju kepada saya Dia panggil saya buka pintu, buka pintu tetapi pintu tu dia orang pecah, itu safety lock telah ikat mati. Bukan saya tak mahu buka. Dia pagi saya buka-buka, saya nampak mata dia. Ha? Ini saya percaya dengan tembak saya. Saya memang percaya dengan tembak saya. Dan saya tahu, mereka kata SPM. Tapi saya tidak pernah tengok kad kuasa pun apa-apa warrant. Mereka kata mereka SPM. Dalam otak saya fikir, ha? ini mesti Anwar yang panggil balik tembak mati saya tau. Jujur. Ini ada saya memang takut saya panik masa tu. Syukur anak saya umur 13 tahun. Lalu di belakang dia sangat takut. Baru pegawai itu tak berani tembak. Saya percaya dia akan tembak saya masa tu. Lepas tu mereka tendang-tendang tenglang tendang, pintu lagi. Mereka masuk. Semua yang masuk tu 7 8 orang tu semua pegang pistol. Semua mengacu kepada saya. Pistol tu. Apa kesalahan saya? Mereka kata saya men melanggar doktrin. Hello come on Melanggar notice tau Saya bukan jual dadah Saya bukan pergi rompak bank tau Saya bukan teroris tau Semua masuk Pertama Acu pistol dadah kepala saya Semua masuk Acu-acu pistol Bayangkan Jangan bagi saya alasan Bodoh bahawa Saya mungkin Saya tahu Mereka akan bagi alasan Seolah-olah saya mungkin Ada senjata di rumah Saya ada apa-apa Simpan apa-apa Atau ada beberapa orang di rumah Eh come on lah USPM lah You ada bahagian uh, uh, Risikan tau kamu ada bahagian disikan apa fungsi disikan tu kamu sudah disik dalam rumah saya hanya saya seorang lelaki umur 13 ke atas saya seorang saja lelaki anak saya lelaki umur 13 umur 13 anak perempuan saya umur 10 seorang lagi saya punya anak saudara umur 12 perempuan Okay saya punya ibu matua umur 70 saya punya seorang Filipino umur 30 lebih saya punya isteri jadi semua tu perempuan hanya seorang saja anak lelaki. Saya umur 13 dan saya seorang lelaki dewasa dalam rumah. Saya hanya melanggar notis dan notis tu saya pun tak tahu saya tak pernah jumpa. Bayangkan ketua ketua pesuruhjaya SPM kata panggil saya hari Isnin. Ada media. Ada notis media kita semua nampak dalam dalam social media. Saya ikut saja. Tiba-tiba muncul ini pegawai lain, pegawai lain. Adakah saya percaya? kalau kalau memo notis kaitan rasmi daripada ketua pesuruh jaya pun tidak boleh percaya saya mahu percaya siapa jadi apa jabatan apa bahagian disikan mereka telah buat oh mereka kata mungkin saya senjata you bodoh lah kamu kamu cek lah dekat Bukit Aman kamu boleh telefon Bukit Aman mah adakah saya ada senjata jadi apa apa yang yang yang, yang saya membo boleh bawa ancaman terhadap SPRM saya ingin tahu apa yang saya boleh wujudkan ancaman kepada SPRM? Anak-anak budak kecil semua di rumah saya tu. Bila masuk. Masuk pistol atas kepala aku, panggil aku baling dekat lantai, ikat saya pakai cable tie tau. Pakai cable tie depan anak aku, anak aku umur 13 saja. Lepas tu panggil semua keluarga duduk, turun ruang tamu duduk atas sofa ini macam apa dah macam perompak masuk rumah dia mau dia mau cari kamu punya dia, dia panggil sekeluarga duduk sana tau itu perasaan saya tau pakai itu sangat dahsyat punya face mask punya sarung muka saya ni anak semua panik tau jadi dia panggil aku baling dia ikat saya dengan cable tag lepas tu panggil semua orang tulun memalukan saya menghinakan bapaknya di depan semua orang tau ibu mertua saya hanya gara-gara tidak mematuhi notis Kamu boleh buat begitu Kamu kata kamu bagi macam-macam alasan ha, Dia kata dalam tu dalam masa saya disiasat Dia kata oh mungkin saya ada senjata Mungkin ada ada ini itu ada orang lain ada ada orang lain bersedia di rumah mungkin boleh serang mereka apa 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 fungsi risikan kamu apa yang berlaku hari ini sama seperti tahun 19 tahun 1998 semasa Anwar Ibrahim ha, semasa pihak polis UTK pecah rumah dia tangkap dia namun masa itu Anwar Ibrahim pun tidak digari tau dia pun tidak dibaling dipaksa baling ha, lah untuk ikat kabel tape tau masa itu tapi apa yang dia buat sekarang Anwar Ibrahim dia buat sekarang dia arahkan SPM ni itulah tahun 98 dia buat terhadap saya kadang-kadang saya ni mau dedahkan Dedahkan kesalahan dia apa negara kita ni ini semua fakta saya cakap ni, sebab saya ada CCTV dan satu lagi, masuk rumah semua panggil saya ambil isteri, delete itu video eh, itu rumah saya hak tanda saya tahu. kamu masuk rumah saya, kamu paksa saya isteri delete itu video, sebab masa dia pecah tu saya panggil isteri ambil video dia panggil isteri saya delete itu video dan saya ambil CCTV recorder, dia ambil apa kaitan saya langgar notis dengan ambil CCTV recorder saya? Saya di sini, saya menegaskan dengan sekeras kerasnya Jika CCTV recorder tu ambil balik, dalam tu rosak, terpadam, terdilit, saya akan menuntut SPIM sampai lubang cacing. Ini saya saya ingin menegaskan sekeras-kerasnya. Kalau CCTV dalam, hilang tempo masa itu ataupun dia kata bagi alasan rosak semua segala macam Okay saya akan tuntut dia sampai lubang cacing itu adalah paling penting you you masuk saya main rumah you cakap saya you mau tahan saya balik SPM apa kaitan dengan CCTV saya dan kenapa panggil saya main isi delete delete itu video kalau kau tak salah apa ni semua tak sekali saya nak bagi tahu apa yang kerajaan hari ini buat, kerajaan madani hari ini buat adalah tengah mengugut, menghantar satu ancaman, satu isyarat ancaman yang beracun kepada seluruh masyarakat Malaysia. Bahawa jika kamu mendedahkan salah laku, orang besar, pemimpin tertinggi, akibat kamu adalah sama seperti saya. Baik kamu diam. Inilah yang apa yang dia mahu hantarkan. Inilah isyarat yang jelas kerajaan madani hantarkan. Dia lebih teruk daripada Mahathir, kalau tanya saya. Ini yang saya cakap, Anwar Ibrahim dia cuba sekat ini semua dia lebih teruk daripada Mahathir sampai saat ini saya tak pernah takut sama dia saya bagi tahu Anwar Ibrahim saya percaya dia jangan tengok ini saya bagi tahu saya tak pernah takut sama kamu sebab dunia ni sudah berbeza ini dunia zaman era social media bukan tahun 98 kamu boleh tutup lagi saya tak takut dengan dia apabila kamu sentuh sama keluarga apabila kamu sentuh sama isteri itu pegawai-pegawai SPM ambil pintu acuh sama isteri kamu mau menentang saya? Bukan jangan touch my family. Jangan sentuh keluarga saya. Saya mendedahkan apa-apa cari saya. Ambil pistol mengacu saya istri. Bayangkan. <coughs> apa salah istri saya ni tak kaitan dia tidak tahu langsung apa-apa berhubung perkara ni. Apa salah istri saya sampai begitu? Jadi, Anwar Ibrahim, apa yang kamu buat hari ini, kamu kamu bersedia untuk menanggung semua dosa ini. Okay Rakyat Malaysia Jangan lagi percaya kepada kajian ini Kepada manusia ini Inilah nampak ini Ini contoh terbaik di depan semua Okay? Jangan jangan diperdayakan oleh dia lagi Diperbodohkan oleh dia lagi Niat dia adalah tutup segala skandal berkaitan dengan dia Saya Terakhir, terakhir Saya menuntut dia bagi penjelasan dalam masa tujuh hari termasuk sama CCTV termasuk adakah dia bagi arahan dia terlibat panggil Samsung Iskandar bagi arahan kepada Samsung Iskandar hantar mesej kepada saya bayangkan Samsung Iskandar adalah setiap usaha politik kanan bermakna dia adalah orang second bank kepada Perdana Menteri saya tak percaya dia saya percaya siapa lagi jadi saya bagi masa tujuh hari Anwar Ibrahim untuk jawab segala tuntutan saya jika tidak kamu gagal untuk menjawab kamu harus letak jawatan Reformati reformati reformati